Peperangan terbesar yang kedua yang dihadiri oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam setelah peperangan yang pertama, yaitu peperangan Badar. Hari ini kita akan bahaskan berkenaan dengan peperangan Uhud. Peperangan Uhud ini adalah peperangan sebagai tindak balas dendam daripada kaum musyrikin Quraisy kepada kaum muslimin, di mana kaum musyrikin yang kalah dalam peperangan Badar, dan kekalahan itu adalah kekalahan yang teruk, yang mengorbankan pembesar-pembesar Quraisy, yang menjadi ikon kepada orang-orang Quraisy, yang menjadi rujukan kepada orang-orang Quraisy. Semuanya atau hampir kebanyakan daripada mereka terkorban dalam peperangan Badar, sehingga Abu Sufyan melarang kepada wanita-wanita Quraisy yang ahli keluarga mereka terkorban dalam peperangan Badar, melarang kepada mereka menangis dengan mengatakan, simpan air mata kamu, agar supaya kalau air mata saat ini tercurah akan ringan beban, sementara dendam kita masih belum terbalas. Kita tak nak merasa ringan beban, nakkan api kemarahan masih tetap berkobar dan tidak mahu hilang dengan diekspresikan dengan tangisan dan melampiaskan perasaan sedih. Itulah maksud Abu Sufyan melarang kepada kaum wanita Quraisy yang ahli keluarga mereka terkorban untuk menangis. Simpan air mata kamu. Ini kata-kata Abu Sufyan kepada wanita-wanita Quraisy. Umayyah bin Khalaf mati dalam peperangan itu. Umayyah bin Khalaf orang besar di Quraisy. Abu Jahal mati dalam peperangan itu, dalam peperangan Badar. Falhasil ramai pembesar-pembesar Quraisy yang mati dalam peperangan. Abu Sufyan yang membawa harta daripada perniagaan, yang kalau kita kembali ke belakang, kita tahu sebab peperangan Badar itu terjadi yang mengorbankan ramai pembesar-pembesar Quraisy disebabkan oleh kerana kaum Quraisy keluar untuk melindungi harta mereka yang dibawa oleh Abu Sufyan. Abu Sufyan membawa barang perniagaan milik orang-orang Quraisy yang diniagakan, yang dipimpin oleh Abu Sufyan. Ketika barang perniagaan itu ingin dirampas oleh Rasulullah dengan kaum muslimin, kaum musyrikin Quraisy hantarkan tentera ramai untuk menyelamatkan barang perniagaan mereka yang dibawa oleh Abu Sufyan, yang pada akhirnya berlaku pertembungan dalam peperangan Badar, yang akhirnya kaum musyrikin kalah dalam peperangan itu. Abu Sufyan menghimpunkan semua kekayaan, keuntungan daripada perniagaan yang diselamatkan, yang ingin diselamatkan oleh orang Quraisy, yang pada akhirnya berlaku peperangan, yang ingin dirompak oleh kaum muslimin, yang akhirnya terselamat barang perniagaan itu. Semua harta hasilnya, keuntungannya, profitnya, modalnya semua dipergunakan untuk mempersiapkan tentera yang besar untuk mengambil tindak balas dendam kepada kaum muslimin. Maka pada ketika itu hasil daripada perniagaan itu semuanya disediakan oleh Abu Sufyan untuk menyediakan segala kelengkapan untuk berperang, dan memanggil orang-orang untuk ikut bersama dengan Abu Sufyan mengambil tindakan balas dendam kepada kaum muslimin, yang akhirnya berlaku peperangan Uhud. Setahun setelah peperangan Badar terjadi, peperangan Badar berlaku tahun kedua, bulan Ramadan. Peperangan Uhud terjadi pada tahun hadapan bulan Syawal. Bulan Syawal setelah Ramadan, kaum musyrikin
menyediakan satu tentera yang begitu hebat dan dahsyat. Jumlah mereka lebih kurang dalam 3.000 orang, dengan persenjataan yang lengkap, persediaan makanan yang lengkap, keluar daripada Mekah untuk menyerang kota Madinah. Kali ini kaum musyrikin keluar dengan sejumlah bilangan ramai untuk membantai kaum muslimin di negeri mereka, yakni di kota Madinah Al-Munawwarah. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendapat tahu kalau kaum musyrikin dengan jumlah bilangan yang begitu ramai keluar untuk menyerang kaum muslimin. Kebiasaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam menghadapi permasalahan akan mengajak kepada kaum muslimin untuk bermusyawarah, dan tidak ada seseorang yang banyak bermusyawarah, mengajak kaum muslimin untuk bersama-sama memberikan ide, memutuskan satu keputusan yang membawa maslahah kepada kaum muslimin. Yang paling banyak bermusyawarah adalah Nabi Muhammad SAW. Oleh karena demikian Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa amruhum syura bainahum. Dalam ayat yang lain, wa syawirhum fil amri, ajaklah mereka bermusyawarah. Kebiasaannya keputusan yang diambil mengikut musyawarah akan lebih menghampiri kepada kebenaran, keputusan yang benar, disebabkan oleh karena perkongsian ide, perbezaan persepsi untuk mengemukakan keputusan dengan kepelbagaian persepsi yang ada. Kalau sama, maka akan lebih hampir kepada kebenaran. Oleh karena demikian Nabi Muhammad SAW bersabda, ma khaba man istakhar, ma khaba man istakhar, wa ma nadima man istashar. Tidak akan rugi orang yang beristikharah di dalam memutuskan sesuatu, dan tidak akan rugi juga orang yang bermusyawarah ketika ingin memutuskan sesuatu. Maka dua konsep di dalam memutuskan sesuatu, yang pertama adalah istikharah, yang kedua adalah istisyarah. Istikharah dan istisyarah. Apa itu istikharah? Salat istikharah. Apa itu istisyarah? Bermusyawarah. Alangkah baiknya kalau kedua-dua ini adalah diguna pakai untuk memutuskan sesuatu, baik itu menyangkut hal pribadi ataupun hal keluarga. Istikharah dan istisyarah, yaitu bermusyawarah. Baginda Rasulullah SAW mengajak kaum muslimin bermusyawarah di masjid. Maka pada ketika itu terdapat dua pandangan daripada hasil musyawarahnya Nabi Muhammad. Satu pandangan mewakili golongan muda, satu pandangan lagi mewakili golongan tua. Golongan muda yang mempunyai semangat yang berkobar-kobar, jiwa kemudaannya itu semangatnya tinggi, maka mengajak kepada kaum muslimin atau memberikan pandangan kepada Rasulullah, jom kita keluar, kita lawan kepada mereka. Lebih-lebih lagi kaum muda yang memberikan pandangan ini, idea ini, kebanyakan daripada mereka tidak join bersama dengan Rasulullah dalam peperangan Badar. Jadi mereka merasa menyesal, kenapa dalam perang Badar aku tak ikut dengan Nabi ini? Menyesal aku. Kalau ada peperangan lagi, aku kena mesti ikut bersama dengan Nabi, aku kena mesti keluar bersama dengan Nabi. Yakni menyesal terlepas peluang atau terlepas kebaikan, peluang kebaikan. Itu adalah sifat orang yang beriman. Seseorang yang susah hati, kecil hati, ataupun tak sedap hati, bila mana terlepas peluang berbuat baik, dia susah hati. Ini orang yang beriman. Artinya sifat orang yang beriman adalah susah hati bila mana terlepas peluang berbuat baik. Kaum muda yang sebahagian daripada mereka tidak join dalam peperangan Badar, menyesal dan susah hati, maka mereka berazam mengatakan, aku kena mesti ikut dalam peperangan yang akan datang, aku tak nak miss lagi, tak nak lepas peluang lagi.
Di antara mereka seorang bernama Anas ibn Nadhr. Anas ibn Nadhr bapak saudara kepada Anas ibn Malik. Anas bin Malik pembantu Nabi mempunyai bapak saudara bernama Anas ibn Nadhr. Anas ibn Nadhr berkata, kalau aku dapat diizinkan oleh Allah ikut peperangan yang akan datang bersama dengan Rasulullah, yang aku dah terlepas peluang untuk join dalam perang Badar, yakni dia tak ikut dalam perang Badar, dia menyesal, susah hati. Kalau aku diizinkan ikut lagi bersama dengan Nabi, aku akan tunjuk bagaimana aku gigih dalam berperang, bagaimana aku semangat dalam berperang. Kutunjukkan kepada Allah Subhanahu wa taala, yakni sebagai ungkapan semangat yang berkobar untuk ikut jihad bersama dengan Rasulullah. Dan ramai lagi orang-orang yang mempunyai pandangan seperti Anas ibn Nadhr. Ini pandangan mewakili kaum muda. Kaum tua mempunyai pandangan yang lain, yang pada awalnya Nabi lebih cenderung kepada pandangan kaum tua. Kaum tua yang sudah banyak pengalaman, pandangannya itu lebih lebih bijaksana ataupun lebih berhati-hati. Biasanya yang banyak semangatnya nak bergerak itu apa semua kaum muda. Orang tua lebih melihat kepada secara keseluruhan. Oleh sebab itu perlunya melibatkan orang tua di dalam banyak perkara, sebab mereka dah makan garam dulu, dah banyak pengalaman. Baginda Rasulullah SAW ketika menerima pandangan kaum tua dengan mengatakan bahwasanya, ya Rasulullah, yakni kaum musyrikin jumlahnya besar, 3.000, sementara kita kaum muslimin tak seramai jumlah kaum musyrikin. Ada baiknya kalau kita berbentengkan kota Madinah dan melawan kepada mereka di belakang benteng Madinah, karena Madinah pada waktu itu berpagar lah. Jadi kalau ada melawan kepada mereka dengan pagar benteng kota Madinah, lebih selamat berbandingkan berhadapan langsung. Di antara yang mempunyai pandangan ini adalah ketua kaum munafiqin Abdullah bin Ubay bin Salul. Akan tetapi konsep musyawarah itu adalah tidak boleh untuk diukur dengan kehendak individu, dengan kecenderungan kelompok yang kecil. Tapi dalam konsep musyawarah, kalaupun ada dua pandangan, di situ akan dilihat majority. Karena dalam keputusan majority, dalam musyawarah yang benar akan lebih menghampiri kepada kebenaran, karena lebih banyaknya orang yang berpandangan kepada pandangan majority. Walaupun pada awalnya saya katakan Nabi lebih cenderung untuk menetap di dalam kota Madinah, menghadap kaum musyrikin dengan berbentengkan kota Madinah, disebabkan oleh kerana lebih selamat daripada strategi lah peperangan. Akan tetapi baginda Rasulullah tidak memilih kehendaknya sendiri, kerana untuk memartabatkan konsep musyawarah yang diputuskan adalah kalau tak ada keputusan bersama secara purata, maka diambil majority. Majority kalau kalangan kaum muda yang lebih cenderung untuk mengajak Nabi keluar melawan kepada mereka dengan alasan, dalam perang Badar kita 313 orang lawan 1000, kita menang. Ini mesti kita, jumlah kita agak lebih daripada 300 orang, mesti kita menang. Kita keluar, kita hadapi mereka wahai Rasulullah. Maka Nabi SAW melihat perbalahan antara kaum muda dengan kaum tua. Yang kaum muda kata keluar, yang kaum tua kata duduk. Nampak suara agak bising, Nabi pun bangkit, Nabi masuk dalam rumah. Bangkitnya Nabi masuk dalam rumah,
dirasa oleh mereka yang hadir dalam musyawarah itu satu tindakan yang mungkin mengganggu keselesaan Rasulullah. Mereka menyesal, kenapa kita bikin Nabi susah hati sampai Nabi bangkit begitu saja. Nabi masuk dalam rumah, Nabi pakai baju. Baju yang dipakai adalah baju perang. Nabi keluar daripada rumahnya sudah memakai baju perang. Kaum muda datang kepada Rasulullah mengatakan, wahai Rasulullah, mohon maaf kalau kami mengganggu keselesaan Tuan. Kalau engkau wahai Rasulullah lebih cenderung untuk duduk di Madinah dan melawan kepada mereka, berbentengkan kota Madinah, kami setuju dengan keputusan engkau wahai Rasulullah. yakni menyerahkan urusan kepada Rasulullah, bersedia untuk menarik balik pandangan mereka dengan menyerahkan kepada Rasulullah. Kata baginda Rasulullah, kami para nabi kalau dah memakai baju besi tak boleh lepas. Artinya kena mesti keluar juga. Berlaku perang, tak berlaku perang, kalau dah pakai baju besi atau baju perang, kena mesti keluar. Ini adalah perkara yang berkaitan dengan khususiyah, perkara-perkara yang diistimewakan kepada Rasulullah SAW. Di dalam hukum ada beberapa perkara yang khusus untuk Nabi, tak boleh bagi orang lain. Ada perkara yang boleh bagi orang lain, tak boleh bagi Nabi. Ada perkara yang boleh bagi kedua-duanya. Perkara yang boleh bagi Nabi, tak boleh bagi orang lain. Perkara yang boleh bagi Nabi tak boleh bagi orang lain. Seperti berkahwin lebih daripada 4. Khususiyah untuk Nabi. Perkara yang istimewa lagi bagi Nabi, kalau dah pakai baju besi tak boleh buka kecuali ditunaikan. Bagi orang lain boleh pakai, boleh buka walaupun tanpa ditunaikan. Ada perkara yang tak boleh bagi Nabi, boleh bagi orang lain. Seperti tadi, pakai baju besi buka, orang lain boleh. Pemimpin yang lain boleh, panglima perang yang lain boleh. Bagi Nabi tak boleh. Zakat, orang lain boleh, Nabi tak boleh, walaupun termasuk daripada orang yang berhak menerima zakat. Adapun perkara yang boleh bagi Nabi, boleh bagi orang lain. Hadiah, perkara yang boleh bagi Nabi, boleh bagi orang lain. Dan ada 3 perkara tadi. Yang boleh bagi Nabi, tak boleh bagi orang lain. Tak boleh bagi Nabi, boleh bagi orang lain. Dan perkara yang boleh bagi Nabi, boleh kepada orang lain juga. Di antara perkara yang tak boleh bagi Nabi, boleh bagi orang lain, Nabi kalau dah pakai baju besi, tak boleh dilepaskan kecuali ditunaikan. Maka pada waktu itu sebahagian daripada kaum tua kecil hati. Yang kecil hati ini adalah golongan kaum tua yang di dalam hatinya ada nifaq. Abdullah bin Ubay bin Salul, dia mengatakan kepada Rasulullah, apa pasal dia nak dengar cakap orang muda? Kita yang sudah lebih pengalaman, kita lebih tua, tak didengar pandangan kita. Kaum tua kecil hati. Kita melihat di sini bagaimana Nabi menegakkan konsep musyawarah walaupun keputusan itu bukan yang diinginkan oleh Nabi. Sebagaimana saya katakan, Nabi lebih suka untuk berada dalam kota Madinah. Tapi konsep musyawarah ditegakkan oleh Nabi walaupun bercanggah dengan keinginan Nabi. Tetapi perlu digarisbawahi bahwasanya perkara yang bercanggah dengan keinginan Nabi, selagi tidak menyentuh tentang wahyu, Nabi amat bertolak ansur. Tapi mana-mana keputusan yang bercanggah dengan wahyu, Allah akan turunkan dan akan menolak semua pandangan kecuali yang diputuskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam hal ini, konsep musyawarah yang ditegakkan oleh Rasulullah, Nabi bersedia untuk bertolak ansur, mendahulukan hasil keputusan orang ramai
walaupun tidak sesuai dengan yang diinginkan oleh Nabi, selagi tidak berkaitan dengan wahyu, maka Nabi amat bertolak ansur menyerahkan kepada keputusan majority. Maka Nabi SAW pun keluar pada akhirnya. Sementara Abdullah bin Ubay bin Salul yang kecil hati memperli kepada Rasulullah karena dengar cakap anak-anak muda, maka Abdullah bin Ubay bin Salul yang berpura-pura ikut bersama dengan Rasulullah dalam peperangan Uhud itu, tapi di perjalanan mereka kembali 300 orang kembali. Jumlah kaum muslimin yang awalnya 1000 maka menjadi 700. Sementara jumlah kaum musyrikin lebih kurang 3000 tentera dengan persenjataan yang lengkap. Sudahlah kalau 1000 1 lawan 3, maka ini pun dikurangkan lagi 300 orang, semakin berkurang jumlah kekuatan kaum al-muslimin. Nabi SAW ketika itu ditawarkan oleh sebahagian para sahabat untuk meminta bantuan daripada kaum Yahudi agar supaya menambah kekuatan Rasulullah bersama dengan kaum muslimin. Nabi menjawab, inna la nasta'inu bil kuffar, kami tidak akan meminta pertolongan orang-orang kafir. Di saat muslimin lemah, di saat muslimin memerlukan kepada kekuatan, bantuan perlengkapan persenjataan, tetapi bila mana ditawarkan kepada Rasulullah bantuan daripada orang-orang kafir, daripada orang-orang Yahudi, maka baginda Rasulullah menolak dan mengatakan, kami tidak meminta pertolongan daripada orang-orang kafir. Ini satu tindakan yang tegas daripada Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, disebabkan oleh kerana baginda Rasulullah ingin melakukan perjalanan jihadnya itu murni, tanpa dikotori dengan sebab-sebab yang boleh mengganggu kemurnian jihad di jalan Allah subhanahu wa ta'ala, dengan berserah dan bertawakal bahwasanya waman nasru illa min indillah, pertolongan itu tidak akan dicapai kecuali turunnya daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Ada senjata, tak ada senjata, ada ramai tentera, tak ramai tentera, pertolongan datang daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Dibuktikan dengan beberapa kali peperangan yang terjadi baik sebelum zaman Rasulullah SAW, peperangan yang dihadiri oleh Nabi Allah Dawud yang dipimpin oleh Talut. Inna Allah qad ba'atha lakum Taluta malika, Allah menghantarkan untuk kamu seorang bernama Talut untuk menjadi raja, yakni panglima perang untuk Bani Israel. Talut membawa tenteranya, ramai tentera Bani Israel bersama dengan Talut untuk melawan kepada Jalut. Talut memerlukan kepada tentera yang memang pure, yang dicari itu Allah, matlamatnya Allah, tidak ada kepentingan yang lain. Talut menguji, ingin menyeleksi, nak memilih tentera-tentera ini. Talut tidak melihat kepada banyaknya kuantiti, tapi nakkan quality daripada tentera walaupun sikit. Falamma fasala Talutu bil junudi, ketika Talut membawa tentera-tentera ini ramai, innallaha mubtaliikum binaharin faman syariba minhu falaysa minni wa man lam yat'amhu fa innahu minni illa man ightarafa ghurfatan biyadihi. Allah ingin menguji kepada kamu, wahai Bani Israel yang nak ikut bersama aku peperang ini. Ada tes, ada ujian. Siapa yang layak daripada kamu ikut bersama dengan aku berperang? Apa itu? Binaharin, sungai. Sebentar lagi kita akan lalu kepada sungai. Kata Talut mengatakan, faman syariba minhu, yang minum daripada air sungai itu,
falaysa minni, tak boleh ikut. Wa man lam yat'amhu, tapi yang tidak minum, maka dia boleh ikut bersama dengan aku. Illa man yatarab ghurfatan biyadihi, kecuali daripada mereka yang boleh mengambil air itu sedikit sahaja, sesuai dengan keperluan untuk minum sahaja, yakni sedikit yang diminum. Perjalanan panas, kalau panas haus, kalau haus tiada satu nikmat yang paling nikmat seseorang itu minum kecuali kalau dahaga luar biasa. Kita kalau pergi Masjidil Haram sana, pergi tanah Mekah atau tanah yang panas, haus, dahaga, paling nikmat minum air sejuk. Allah subhanahu wa ta'ala menguji kepada mereka tentera-tentera Talut. Dalam perjalanannya mereka haus, bekalan air kurang, lalu kepada sungai. Kata Talut, ini letak udugaan nih, letak ujian nih. Faman syariba minhu, yang minum bukan golongan aku, yakni tak boleh ikut. Aku nak orang-orang yang memang ikut perintah aku. Allah menguji kamu tak boleh minum di sungai di saat mereka memerlukan kepada minuman, di saat mereka haus. Apa yang berlaku? Fasyaribu minhu, semua ramai minum. Artinya tak dengar cakap Allah subhanahu wa ta'ala. Allah menguji jangan minum. Keinginan mereka nak minum, antara keinginan Allah dengan keinginan mereka. Mereka lebih dahulukan keinginan mereka sendiri, artinya melanggar kepada perintah Allah subhanahu wa ta'ala. Sementara Allah menguji untuk taat kepada mereka. Allah menjanjikan yang taat menang, tapi kemenangan tidak akan dicapai dengan melanggar kepada perintah Allah subhanahu wa ta'ala. Maka dalam hal ini Talut menolak semua yang minum tuh. Go back, baik sana, tak diizinkan ikut. Di saat memerlukan kepada kekuatan, di saat memerlukan kepada tentera, disuruh pulang. Illa man yataraba ghurfatan biyadihi, kecuali sikit saja yang ambil daripada air tu, air sungai, sikit saja, itu yang boleh ikut. Sebab itu yang dibenarkan untuk mengambil sedikit air. Yang lain ambil disimpan, nanti di sana tak ada air, kira kehausan macam mana, ambil banyak, disuruh pulang semuanya oleh Talut. Talut nak memilih tentera-tentera yang membawa tawakal kepada Allah. Talut nak memilih orang-orang yang bergantung kepada kekuatan Allah. Yang lain yang minum tu, yang banyak minumnya, bawa air. Ini air nak dibawa supaya kita ada stamina, supaya sehat. Nanti kalau haus di sana tak boleh nak berperang. Itu apa hasil fikiran tentera-tentera Talut. Allah menghendaki tak boleh bawa air. Tergantung kepada orang itu, bergantung kepada hasil pemikiran strategi peperangan itu, atau nak bergantung kepada Allah yang maha mengatur strategi peperangan. Terpulang kepada diri sendiri, nak ikut cakap kita, nak ikut pentadbiran kita, atau nak ikut apa yang Allah tadbirkan untuk kita. Ternyata mereka banyak yang melanggar peraturan, minum semuanya, bawa air, kasih balik semua. Tentera yang ikut bersama dengan Talut sikit saja, yang dengan sikit ini Allah turunkan kemenangan melawan Jalut. Falamma barazu, ketika berhadapan dengan Jalut, sebahagian daripada mereka mengatakan la taqata lana bi Jalut wa junudih, kami tak boleh nak berhadapan dengan Jalut. Macam mana tentera begitu ramai, kuat. Satu orang mengatakan Rabbana afrigh alaina sabran wa tsabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Afrigh alaina sabran, penuhkan kami ini untuk bersabar menghadapi mereka. Wa tsabbit aqdamana, tetapkan kaki kami ini berhadapan dengan Talut. Jangan biarkan kami wahai Allah lari daripada peperangan ini. Tetapkan kaki kami. Kemudian wansurna 'alal qaumil kafirin, tolonglah kami melawan orang-orang kafir. Berhadapan Jalut dengan Talut. Pada akhirnya Daud dapat membunuh kepada
Jalut. Kemenangan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan tentera-tentera selektif, dengan tentera-tentera pilihan, sikit jumlah bilangan mereka tapi menang, sebab mereka tak bergantung dengan kekuatan, mereka tidak bergantung dengan persenjataan, mereka bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan setiap peperangan itu mesti ada ketergantungan kepada Allah, walaupun kena mesti ada persiapan, tapi tidak bergantung kepada peralatan. Demikian kaum muslimin yang mereka bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala, ketika ditawarkan oleh kaum muslimin kepada Rasulullah untuk meminta bantuan daripada orang-orang kafir, maka Nabi menolak. Inna la nasta'inu bil kufar. Kami tak perlu kepada bantuan orang kafir. Kami nakkan orang-orang yang betul-betul memperjuangkan bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka dibawa 700 orang bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai ke Gunung Uhud, di mana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatur strategi agar supaya dengan sebab strategi itu dapat menghasilkan satu hasil yang baik, kemenangan yang dapat diraih oleh kaum al-muslimin. Uhud adalah merupakan gunung yang panjang dan besar, dan kawasan itu adalah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setiap kali bermusafir, kalau balik ke Madinah nampak gunung Uhud, seronok, gembira, sebab menghampiri kepada kota yang dicintai oleh Nabi SAW. Sehingga pernah satu hari baginda Rasulullah bersabda, Uhudun jabalun yuhibbuna wa nuhibbuh. Ini Uhud adalah gunung yang suka kepada aku pun suka kepada gunung Uhud. Ini setiap kali Nabi nampak. Kalau Nabi nampak gunung Uhud bila mana kembali daripada bermusafir. Satu hari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berada di atas gunung Uhud. Lalu gunung Uhud ini bergetar. Kemudian dipijak oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Uthbut Uhud." Diamlah wahai Uhud, sesungguhnya di atas kamu ini ada seorang nabi, ada seorang siddiq, dan ada 2 orang syahid. Waktu itu di atas gunung Uhud ada Rasulullah, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, Sayyidina Umar, dan Sayyidina Utsman. Di atas kamu Nabi, Rasulullah, Siddiq, Sayyidina Abu Bakar, wa syahidan, Sayyidina Umar dan juga Sayyidina Utsman bin Affan, yang kedua-duanya adalah meninggal dunia dengan dibunuh, yang kedua-duanya adalah syahid. Masih hidup sudah diberitahu oleh Nabi nasibnya akan dibunuh dan akan syahid penghujungnya, yaitu Sayyidina Umar bin Khattab dibunuh oleh seorang daripada Majusi bernama Abu Lu'lu' al-Majusi ketika salat subuh, ditikam dan menepati kepada tempat yang mematikan, yang kalau Sayyidina Umar makan sesuatu akan keluar daripada tempat lukanya itu, yakni sudah lubangnya terlalu mengenai kepada tempat yang berbahaya, sehingga kalau makan makanan itu akan terkeluar juga daripada tempat itu. Dengan itu tak lama Sayyidina Umar bin Khattab meninggal dunia. Yang kedua Sayyidina Utsman bin Affan yang dibunuh oleh golongan Khawarij ketika sedang membaca Al-Quranul Karim, yang pada akhirnya tetakan pedang yang mengenai kepada kepala Sayyidina Utsman bin Affan ketika sedang membaca Al-Quranul Karim, tetakan tepat kepada kepalanya, dan titisan darahnya itu jatuh mengenai kepada bahagian daripada Al-Quran yang dibaca, yang dihimpunkan oleh beliau sendiri. Tepat jatuhnya darah itu kepada ayat yang berbunyi, fasayakfikahumullah. Fasayakfika, Allah akan mencukupkan kamu daripada bahaya mereka. Artinya seakan-akan
Jatuhnya darah tepat kepada ayat itu memberikan isyarat kalau Allah akan menghukum kepada mereka yang membunuh kepada Sayyidina Utsman bin Affan. yakni Allah akan cukupkan, engkau akan balas mereka karena perbuatan mereka kepada engkau. Walaupun ayat itu ditujukan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yakni Allah akan menjaga, mencukupkan Rasulullah daripada bahaya orang-orang yang memusuhi Rasulullah. Masa Sayyidina Utsman membaca Quran dan jatuh darahnya itu tepat kepada ayat tersebut, isyarat kalau Allah akan menghukum kepada mereka. Orang yang membunuh kepada Sayyidina Utsman bin Affan, maka Nabi ketika berada di atas gunung Uhud itu berkata, "Uthbut Uhud, wahai Uhud, berhentilah kamu daripada bergerak. Sesungguhnya di atas kamu ada seorang Nabi, seorang Siddiq, dan juga dua orang yang syahid, Sayyidina Umar dan juga Sayyidina Utsman ibn Affan radhiyallahu anhum jami'an." Yang lebih menakjubkan lagi, itu Uhud yang bergerak diam, dengar cakap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gunung dengar cakap. Yang tak dengar cakap ini manusia yang dikasih akal oleh Allah Subhanahu wa taala. Tak dengar cakap Nabi sallallahu alaihi wasallam, masih cari-cari tawil daripada nasihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa Uhud itu bergerak ketika di atasnya ada Rasulullah, Sayyidina Abu Bakar dengan Sayyidina Umar dan juga Sayyidina Utsman bin Affan? Seronok, gembira. Ini al-jamadat, benda yang di sekeliling kita ini yang kita anggap benda mati, ada konteks, ada hubungan dengan orang-orang yang ada di sekelilingnya. Dikatakan bahwasanya lorong itu kalau dilalui oleh orang yang berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, lorong itu, laluan itu seronok. Dia beritahu kepada lorong sebelah sana, "Hai, sebentar tadi ada orang lalu di atas aku berzikir kepada Allah. Adakah orang lalu di tempat kamu berzikir juga kepada Allah Subhanahu wa taala?" Lorong seronok kalau ada orang lalu berzikir kepada Allah. Faham tak? Kita mungkin kalau sedikit pernah melihat tentang sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang arsy Allah. Tak seorang pun daripada kita mengetahui bagaimana besarnya arsy. Tetapi alam ini, dunia, bukan bumi ya, termasuk planet yang ada, bila mana dibandingkan dengan arsy Allah, umpama macam satu butir pasir di tengah-tengah padang pasir. Besar, Allahu a'lam macam mana, tapi itu perumpamaannya diberikan demikian. Arsy Allah Subhanahu wa taala, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika bersabda tentang seorang bernama Sa'ad ibn Mu'adz, salah seorang sahabat Nabi daripada Ansar. Ketika meninggal dunia setelah peperangan Khandaq, baginda bersabda, "Laqad ihtazza li mautihi arsyur rahman." Arsy-nya Allah bergegar di saat Sa'ad bin Mu'adz meninggal dunia. Apa kaitan arsy Allah bergegar dengan meninggalnya Sa'ad ibn Mu'adz? Ahli hadis menafsirkan bahwasanya arsy Allah gembira, seronok untuk menerima ruh Sa'ad ibn Mu'adz ketika kembali diangkat, karena ruh bila mana meninggal dunia akan diangkat ke atas. Arsy Allah bergegar gembira, seronok. Macam mana kalau seseorang itu gembira kalau tetamu datang, tetamu istimewa, kita bangkit di situ, kita layan, kita tempatkan tempat berbunga-bunga kita punya hati. Ini al-jamadat, benda yang ada di sekeliling ini, termasuk ciptaan Allah yang lain. Arsy Allah Subhanahu wa taala ada kontak dengan orang-orang yang ada kedudukan di sisi Allah Subhanahu wa taala, sehingga arsy Allah pun bergegar gembira seronok didatangi oleh ruhnya Sa'ad ibnu Mu'adz.
Demikian juga gunung Uhud ketika di atasnya itu dinaiki oleh Rasulullah dan Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar dan Sayyidina Uthman bin Affan, gunung Uhud bergegar juga karena gembira di atas mereka Nabi, Siddiq dan 2 orang yang syahid. Maka Nabi bersabda, "Uthbut Uhud, diam kamu Uhud, jangan bergegar. Sesungguhnya di atas kamu Nabiyyun, Siddiqun, wa syahidan." Dan ini adalah ikatan gunung Uhud dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Maka berhadapanlah kaum muslimin dengan kaum musyrikin dalam peperangan Uhud, yang mana dalam peperangan itu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam mengatur strategi. Di bawah itu pemegang pedang dan juga pemegang tombak, dan di atas gunung adalah para pemanah yang dipimpin oleh seorang sahabat Nabi bernama Sayyiduna Abdullah ibnu Jubair, pemimpin panglima pemanah yang diletakkan oleh Nabi di gunung namanya Jabal Rumah, gunung pemanah. Ada 50 orang di situ, yang memimpin adalah seorang bernama seorang bernama Abdullah ibnu Jubair. Jadi ketika peperangan itu berlaku, pertama yang menghujani kepada kaum musyrikin di bawah itu adalah para pemanah, yang akhirnya kaum musyrikin kocar-kacir lari, ditinggalkan barangan mereka di bawah. Dan kaum muslimin pada kali pertama adalah memenangi kepada peperangan tersebut. Maka berbeza pandangan antara panglima para pemanah dengan yang lainnya. Kata Abdullah ibnu Jubair mengatakan, kita tak boleh turun selagi tak ada perintah daripada Rasulullah, karena Nabi suruh kita tidak turun menang atau kalah. Nabi berpesan menang kalah jangan turun. Namun yang lain mengatakan peperangan dah usai, Nabi suruh kita, bermakna kalau masih berlaku peperangan maka tak boleh turun. Karena mereka sudah lari, maka kita berhak turun untuk mengambil as-salab. Salab itu orang kalau berperang dan dapat membunuh kepada orang kafir yang membawa harta, si pembunuh itu berhak untuk mengambil harta yang dimiliki oleh si kafir itu, baik itu pelana kudanya, pedangnya dan lain sebagainya. Itu namanya salab. Kaum muslimin melihat harta rampasan kaum musyrikin yang ditinggalkan, maka mereka adalah berhak untuk mendapatkan harta rampasan perang daripada ditinggalkan oleh kaum musyrikin. Maka ramai daripada mereka turun ke bawah. Perkara ini dikisahkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim. Wa laqad sadaqakumullahu wa'dahu id tahussunahum bi'idnihi. Allah sudah memenuhi janjinya dengan pertolongan yang diberikan di dalam kamu membunuh kepada kaum musyrikin dalam peperangan Uhud. Hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asait dan sehingga kamu fashiltum, gagal di dalam mematuhi perintah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang melarang kamu untuk turun daripada gunung. Wa tanaza'tum fil amri, dan kamu berselisih satu dengan yang lain, satu nak turun, satu tak nak daripada gunung itu. Min ba'di ma arakum ma tuhibbun, kamu berselisih itu setelah Allah tunjukkan kepada kamu kemenangan yang kamu suka. Yani sudah menang, mereka suka kaum muslimin, suka kemenangan itu, kaum muslimin suka karena itu yang dicari oleh kaum muslimin. Akan tetapi karena perintah Nabi tak boleh turun menang atau kalah, maka mereka antara dua perkara. Adakah nak turun karena menganggap menang, ataupun mematuhi kepada perintah Nabi, menang atau kalah tak boleh turun. Wa asaitum, lalu kamu bermaksiat, melanggar kepada perintah Nabi. Min ba'di ma arakum ma tuhibbun,
setelah ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa taala perkara yang kamu suka itu kemenangan, minkum may yuridud dunya wa minkum may yuridul akhirah. Di antara kamu ada yang suka dunia. Siapa yang suka dunia? Yang nak turun nak ambil barang itu. Wa minkum, dan di antara kamu wahai para pemanah, may yuridul akhirah, yang menghendaki akhirat. yakni apa? Dengar cakap Rasulullah yang melarang untuk turun. Maka turun ramai daripada mereka. Ketika turun, baru diserang oleh Khalid ibn Walid yang ketika itu belum memeluk kepada agama Islam, sehingga ramai daripada kaum muslimin yang syahid dalam peperangan Uhud. Lebih kurang 73 orang yang syahid dalam peperangan Uhud. Allah berfirman, walaqad afa ankum minkum man yuridud dunya wa minkum man yuridul akhirah thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum. Di antara kamu menghendaki dunia, yang mereka itu adalah turun ke bawah. Di antara kamu menghendaki akhirat, yang tetap berada di atas gunung, yang pada akhirnya beberapa orang berada di atas gunung itu, di antaranya panglima perang sendiri yaitu Abdullah ibn Jubair, dibunuh dan syahid di atas gunung Uhud. Dan beberapa orang yang lain, 5 atau 10 orang yang tidak turun di atas. Mereka dibunuh di atas, termasuk yang di bawah. Thumma sarafakum anhum. Lalu Allah Subhanahu wa taala sarafakum anhum, yakni masih dibantu oleh Allah Subhanahu wa taala dengan tidak dibantai semua oleh kaum musyrikin. Liyabtaliyakum, demi Allah untuk menguji kepada kamu. yakni dengan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala hukuman kepada kaum muslimin, dengan ramainya yang dibunuh, ramainya yang luka-luka, itu hukuman dari Allah, ujian dari Allah karena melanggar kepada perintah Rasulullah. Walaqad afa ankum, Allah sudah memaafkan kepada kamu, wahai yang melanggar, wahai yang tak dengar cakap Rasulullah, wahai yang bermaksiat dengan Rasulullah, yang melanggar daripada dilarang untuk turun, mereka turun, dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala memulakan dengan kalimat maaf agar supaya tak ada sesiapa yang berani mencerca sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka pada akhirnya kemenangan itu, kekalahan dialami oleh kaum muslimin, dan termasuk Nabi sendiri yang terluka, dan Nabi bersembunyi di atas gunung untuk mengelak daripada kejaran kaum musyrikin Quraisy yang ingin mencari dan membunuh kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kesimpulannya, masih ada sesi yang kedua berkenaan dengan berlakunya peperangan Uhud yang akan disambung insyaallah pada kelas yang akan datang. Intinya adalah apa kita dapat pahami adalah konsep musyawarah perlu untuk ditegakkan. Yang kedua, hasil keputusan musyawarah adalah lebih menghampirkan kepada kebenaran. Bermaksiat kepada Allah dan Rasulnya boleh menjadi sebab kekalahan atau tidak tercapainya kebenaran ataupun kemuliaan. Oleh kerana Allah Maha Suci untuk menjadikan tujuan yang mulia boleh dicapai dengan cara bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang keempat adalah kemenangan boleh didapat daripada Allah Subhanahu wa taala tanpa meletakkan ketergantungan kepada kekuatan. Mengambil sebab bukan bergantung kepada sebab, tetapi bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan yang kelima adalah konsep untuk tidak menjadikan sandaran kita adalah orang-orang musyrik untuk meraih kemenangan adalah perlu menjadi lambang kepada kaum muslimin. Inna la nasta'inu bil kuffar, kami tidak meminta pertolongan kepada orang-orang kafir. Demikian kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan manfaat kepada kita, penghayatan daripada sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Hadza billahi taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.